kamin tis awek-awek yang rambut dah sikit. Hmm. Tak cantik je. Cantik kan? Macam nak buat boyfriend je mam. Oh, semua orang tak ada lagi. Kennedy, rambut cantik tu senang buat boyfriend ni. Huh? Boyfriend? Where's the boyfriend? Boyfriend, Daddy kata rambut jatuh macam ni cantik. Oh, dia nampak besar. Oh my god. Oh. Ayo, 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 ayo. Ayo. Habis dah rambut. Kadang? Kadang, kadang. Kak Adam suka rambut jatuh macam depan macam ni. Lambat. Kak Adam berapa ni?